Mas saya masih di rumah. Aduh. Mari je. Saya masih di rumah. Jangan saya dia. Ya, banat mana? Bayu juga ni kena sakit. Awi tak dapat tak? Lepas senabu. Kau nak apa? Lah? Kau nak apa begitu? Main dari Indonesia, lah? Lah, kawan tak? Di rumah ya? Kau nak apa? Kau nak apa? Dari sini jauh kan? Oh, iya. You eat. Yes, you eat. Asin yun ang si Joy. Oh, there's a bench. Bench model. Post next post. Blue. Amo Roma. Oh, asa tara Jess from Run. Insert kita, insert bala no ano. Pinatom lang Stefan. Ganda rin airpot nila. Oh. Ganter kan erbat tau na. Usang alo. Lo application sa contract. Wala. Credit plan partnership. Wala. Corpo. Wala. Abi nyir. Kongres lah. Bunya kape bunya di rumah pasal bunyi. Oh, pai. Kami mengenal orang ni di kusut belakang. Balik. Ini kerana mengawat. Kaplifting ni.